Assalamualaikum guys, welcome back to terhebat channel. Okay, kali ni aku akan review mouse daripada Gaming Freak, iaitu model FX1. Ada RGB effect kan. Actually aku dah pernah ada dah brand Gaming Freak ni yang aku tengah guna sekarang ni. So cuma ni dia adalah pattern lain. So kita akan review mouse ni. Okay, ni spek dia. Ada dia sehingga 6400 dpi. So dalam ni mouse yang aku guna sebelum ni memang saya cakap memang sedap lah. Berat pun ngam. So kita akan cuba pula yang model macam ni, design macam ni. Mouse dia tertinggal. Baik. Dalam kotak dia kosong Okay. So dia rupa mouse untuk model FX1 ni daripada Gaming Freak. Okay, actually dia nampak sama sikit dengan mouse aku ni, macam dah koyak sikit. Ini rubber. Dia sedap sebab permukaan dia tu macam ada getah sikit. So dia macam keset. Yang sedap. Clicking dia sedap. So ni bentuk dia. Kita test RGB dia. Cakap harimau dia memang lawa. Kat sini korang boleh nampak. Okay, RGB dia. So dia ada 7 efek yang ditetapkan untuk RGB dia. Sebelum tu satu lagi, sebelum saya lupa, dia ada button kat belah kiri ni. So ni bolehlah control apa-apa yang dekat website ke apa ke. Ada button DPI dia. Scrolling dia pun agak baik. Memang sedap. So aku rasa tak ada beza sangat dengan yang aku dah pernah pakai sebelum ni. So, quite nice lah untuk siapa yang gamer tu. Memang ni anda boleh dapatkan lah kat Shopee. korang boleh dapatkan
mouse gaming freak ni di Shopee. Link saya akan bagi di description bawah dengan harga RM38.80. Okay, itu saja. Jangan lupa subscribe di 3 Idiot channel. Jumpa lagi di lain video. Bye bye.